Assalamualaikum. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi gulai ikan talang tumis darat. Resepi ni memang terkenal di bahagian utara. So, kalau anda mahu pergi ke negeri utara, wajib try resepi ni. Kalau anda nak try buat gulai ikan talang ni, bolehlah ikut resepi Cabi ni. Cabi akan tunjukkan step by step. Okey, jom kita mulakan. Mula-mula kita perlukan ikan talang yang kita potong dadu macam ni. Dan Cabi rendam ikan talang ni dalam 1 jam untuk mengurangkan masin dia. Bahan-bahan untuk tumis darat, kita perlukan beberapa ulas bawang putih halia, bawang merah, 1 sudu kecil herba campur, asam keping, 2 tangkal cili kering dan serbuk kari ikan. Nak guna brand apa pun tak apa, terpulang. Dan 1 tangkai daun kari. Sedikit nenas yang kita potong-potong macam ni. Sebenarnya kita perlukan terung bulat, tapi disebabkan hari ni Cabi cari terung bulat pun tak ada, so kita guna nenas je lah. Dan sedikit santan pekat. Cabi baru je bawa keluar dari peti, tu yang beku. Kita hiris semua bahan-bahan tumis darat kita. Untuk rempah pula, Cabi suka bancuh dengan air. Sesetengah orang dia tak suka. Dia terus masukkan dalam periuk je waktu masak tu. Terpulanglah kepada anda. Anda selesa nak bancuh dulu ke, nak masuk terus ke, pun boleh. Okey, semua bahan-bahan kita dah pun siapkan. Cuma terung bulat saja tak ada. Tak apalah, kita masak apa yang ada je. Okey, jom tengok Cabi masak. First, proses untuk merebus dulu. Kita rebus nenas dulu ya. Kita rebus dalam setengah masak lah. Kita nak kurangkan rasa masam tu. Masukkan rempah tadi. Dan kita boleh masukkan ikan talang kita. Proses merebus ni tak lama, dalam 10 ke 15 minit je. Okey, bila dah mendidih, kita masukkan asam keping. Bila dah mendidih cantik macam tu, boleh kita masukkan santan. Mesti hairan kan, kenapa Cabi masukkan asam keping? Kan dah nenas tu masam. Sebenarnya tak masam pun, lagi sedap lagi ada lah. Kuah pun semakin pekat cantik. Sebenarnya nak masak gulai ikan talang ni dia akan pekat dengan sendiri. Bila kuah tu sejuk lagi dia pekat. Okey, kita dah boleh masukkan sedikit gula. Ikut rasa masing-masing ya. Cabi tak masukkan garam dah sebab masin tu dah datang daripada ikan talang tadi. So just nice saja. Okey, kita perlahankan api. Untuk step seterusnya, kita masukkan sedikit minyak untuk menumis bahan-bahan darat. Masukkan bawang merah, bawang putih, halia, herba campur, daun kari dan cili kering. Kita tumis dalam api yang perlahan. Tumis sampai naik bau dan juga garing. Garing je tau, jangan sampai hangit. Hangit kan pahit nanti. Okey, dah nampak kekuningan dan garing. Jom kita curah ke semua bahan-bahan ni ke dalam periuk tadi. Curah waktu dia tengah panas ya. Okey, dan kita tutupkan tudung periuk seketika dalam beberapa minit saja. Tujuannya untuk memerangkap aroma tumis tadi. Okey, dan kita buka.
Dalam beberapa minit tu dah bau dia, Masya Allah, semerbak. Dah siap pun. Dah boleh tutup api, siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap resepi gulai ikan talang tumis darat versi cabi yang terkenal di bahagian utara. Selamat mencuba ya. Resepi ni memang terkenal lah di zon utara ni. Kalau datang ke negeri sebelah utara ni, wajib try tau. Rugi kalau tak try. Okey geng, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini. Dan jangan lupa tekan butang loceng ya. Sehingga berjumpa di next video. Assalamualaikum.